Bismillahirrahmanirrahim. Oh, tak dengar? Ibu-ibu semua dengar tak suara saya? Dengar Ustaz. Dengar ibu ya. Mungkin Ibu Aziza kena masuk balik kot. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah ibu-ibu ayah yang dirahmati Allah, syukur pada Allah, hari ini adalah hari Khamis bersamaan 21 Mac 2024. Pengajian kita untuk pelajar rasmi pukul 4 petang. Jadi kita akan bincangkan mulai hari ini asas nahwu sorof daripada surah As-Sajdah yang kita biasa baca tiap-tiap malam sebelum tidur. Maka alangkah baiknya kalau kita tahu dengan detail mengenai nahwu sorof yang asas, walaupun asas tapi yang detail lah insya-Allah. Jadi kita terus ibu, kita tengok pada ayat pertama Alif Lam Mim, kita tak bincang apa-apa lah. Tengok ayat kedua, iaitu firman Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Subhanallahul azim. Kita tengok pada kalimah tanzil. Tanzil ibu ayah, tanzil itu masdar sebenarnya ya, masdar ibu ayah. Tanzil itu adalah kalimah masdar. Okey, jom kita tengok sekejap macam mana kita dapat kalimah tanzil tu. Sekejap ya. Saya buka Word sekejap. Okey. Tanzil itu kalimah tanzil. Ibu nampak jelas tak tulisan tu? Ke kecil? Nampak jelas ke kecil tulisan? Nampak Ustaz. Nampak ibu jelas ya? Ya. Okey. Nampak jelas ya? Jadi tanzil, ta, nun, zai, ya, lam, tanzil. Jadi ibu macam kita belajar kalimah dalam bahasa Arab, kata nama, apatah lagi kata kerja, biasanya dia akan terdiri daripada paling kurang 3 huruf asas. Jadi apakah 3 huruf asas yang membina kalimah tanzil? Iaitu huruf nun, zai, lam. Nun, zai, lam membina kalimah tanzil. Nun, zai, lam. Jadi huruf asalnya nun adalah fa fi'il, zai adalah ain fi'il, lam itu adalah lam fi'il. Ibu-ibu ingat tak? Fa fi'il, ain fi'il, lam fi'il. Istilah-istilah ni ibu-ibu ingat insya-Allah ya. Istilah-istilah tu. Nun itu adalah fa fi'il, zai ain fi'il, lam itu lam fi'il. Okey. Jadi mana datang kalimah tanzil ni? Dia daripada bab taf'il ibu ya. Jadi asalnya fi'il madinya nazzala. Nazzala. Okey. Mudhari'nya yunazzilu. Nazzala yunazzilu. Masdarnya tanzilan. Tanzilan. Isim fa'ilnya munazzilun. Fahuwa munazzilun. Fahuwa munazzilun. Kalau fi'il madhi majhulnya nuzzila. Nuzzila. Fi'il mudhari' majhul yunazzalu. Yunazzalu. Masdarnya tanzilan. Sama macam atas kan? Masdarnya tanzilan.
Tanzilan isim maf'ulnya wa dzaka munazzalun. Wa dzaka munazzalun. Okey. Jadi kalimah tanzil itu adalah masdar ibu ya. Masdar daripada bab apa ni ibu namanya? Kalau kita ikut asalnya wazan dia fa'ala yufa'ilu taf'ilan fahuwa mufa'ilun. Fa'ala yufa'ilu taf'ilan fahuwa mufa'ilun. Isim fa'il ni mufa'ilun. Jadi ini adalah masdar daripada bab taf'il ibu. Jadi kita ingat kalau sulasi mujarrad kita sebut nama babnya madhi dan mudhari'. Contoh daraba yadribu bab fa'ala yaf'ilu. Contoh sami'a yasma'u bab fa'ila yaf'alu. Itu kalau sulasi mujarrad. Tapi sekarang ni nazzala ada 4 huruf. Huruf asalnya nun zailam tapi zai itu digandakan satu lagi. Kan? Jadilah dia 3 huruf asal tambah 1 tambahan, maka jadilah 4 huruf. Bila fi'il itu bukan lagi 3 huruf, maka kita sebut nama babnya pada masdar. Jadi fa'ala yufa'ilu taf'ilan sebagaimana yang saya berikan dalam nota, dalam modul kita. Dalam modul kita, kalau ibu-ibu ada modul, kita buka modul sekejap ibu ya. Kita buka modul sekejap. Ya. Modul ibu-ibu tengok. Modul nota 33 muka surat 34. Okey, ibu-ibu buka muka surat 34 modul. Okey. Kalau ibu dah buka komen dah. Dah ibu ya. Okey. Jadi ibu tengok kat modul tu nota 33 tu. Oh, Ibu Sofia dah ada dah, masya-Allah ibu ya. Okey. Nampak fa'ala yufa'ilu taf'ilan. Tu fa'ala yufa'ilu taf'ilan fahuwa mufa'ilun. Tu sulasi mazid fih yang popular. Kita ingat balik istilah mazid fih. Maksudnya mazid yang ditambahkan. Fih padanya. Maksudnya asalnya 3 huruf ditambah padanya 1 lagi huruf. Cuma untuk fa'ala ini fa'ala yufa'ilu taf'ilan, bab taf'il yang ditambah adalah pada ain fi'il dia. Fa'ala. Ain fi'il dia ada huruf zai. Zai, nun zailam, zai itu digandakan jadi nazzala. Okey, jadi nazzala yunazzilu tanzilan fahuwa munazzilun. Jelas ibu ya. Jadi tanzil itu dari segi sorofnya dia adalah masdar. Masdar daripada bab taf'il itu dari segi sorof. Okey, jelas ibu semua dari segi sorofnya? Dia adalah masdar, jelas semuanya insya-Allah ya. Okey, jelas. Kemudian ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala itu dari segi sorofnya. Kemudian dari segi ilmu nahwunya. Kenapa tanzil itu alif lam pun tak ada, tanwin pun tak ada? Tu. Kenapa dah alif lam pun tak ada? Tanwin pun tak ada. Betul, bagus ibu Maimunah, pasal dia mudhaf. Pasal dia mudhaf. Okey. Macam mana pula mudhaf tu? Okey, kita tengok balik ibu ya. Okey. Mudhaf tu macam mana? Kita sandarkan kepada kalimah lain. Jadi asalnya tanzilun. Kan? Tanzilun. Okey, asalnya tanzilun. Kita nak gabungkan dia dengan kalimah al-kitab. Al-kitab. Al-kitab ni asalnya ibu, asalnya dia baris depan, al-kitabu. Tapi bila kita gabungkan dia, maka kalimah tanzil tidak lagi boleh ada tanwin. Kita kena baca tanzil macam ni. Tanzil. Okey. Tanzilu. Tanzilu. Kenapa?
Kerana kita nak gabungkan dengan Alkitab. Alkitab selepasnya. Okey. Alkitabi. Alkitabi kenapa? Okey, ibu ingat ni ibu ya. Jadi ibu, satu kalimah bila dia jadi mudhaf, dia tak boleh ada alif lam, tak boleh ada tanwin. Kita sandarkan pada kalimah lain. Contoh ibu, contoh. Kalimah Rasul. Kalau kalimah Rasul saja ibu, Rasul, Rasulun. Ra, sin, waw, lam. Rasulun. Tapi bila kita gabungkan dengan kalimah Allah, adakah kita kata Rasulun Allah? Pernahkah kita kata Rasulun Allah? Ke Rasul tu tak boleh lagi ada tanwin? Kita sandarkan Rasul tu kepada kalimah Allah, maka jadilah Rasulullahi. Kita tak baca Rasulullah, salah. Rasulullahu, salah. Betulnya Rasulullahi. Macam tu. Yang penting kalimah Rasul, bila dia jadi mudhaf, dia tak lagi boleh ada alif lam, tak boleh lagi ada tanwin. Boleh ibu ya? Ustaz, kenapa baca Rasulu? Kenapa baca Tanzilu? Dengan rafa'? Itu kita tak bincang. Kerana nanti dia jadi berat. Okey? Kerana kita nak fokus pada yang asas-asas ni dulu. Boleh ibu ya? Di Rasulu, Tanzilu, dia mudhaf, Al-Kitabi mudhaf ilaih. Cuma Al-Kitabi tu dia mudhaf ilaih, ibu, apakah ada i'rab mudhaf ilaih? Mudhaf ilaih mesti apa? Mudhaf ilaih mesti jar, betul ibu. Mudhaf ilaih mesti jar. Bermakna kalimah Alkitab itu adalah kalimah yang menerima i'rab jar yang kita panggil majrur. Kalau satu kalimah dia terima satu-satu i'rab, maka dia dipanggil, contoh kalau dia terima i'rab rafa', dia panggil kalimah tu kalimah yang marfu'. Kalau kalimah tu terima i'rab nasab, dia kalimah yang mansub. Kalau kalimah itu menerima i'rab jar, maka kita panggil kalimah itu kalimah yang majrur. Jadi Al-Kitabi majrur. Okey. Yang penting apakah hubungan Tanzilu dengan Alkitab? Tanzilu dia mudhaf, Al-Kitabi mudhaf ilaih. Jadi kita baru belajar kalimah Tanzil dengan Alkitab saja ibu, tak masuk lagi yang lain. Itu pun kita dah dapat kupas macam-macam perkara. Cuma ibu, Alkitab ibu tengok alamat jarnya apa? Apakah alamat jar bagi Alkitab? Alamat jarnya adalah kasrah zahirah. Kasrah zahirah, kasrah yang nampak kat situ. Kalau kasrah saja pun boleh, tapi kalau ibu-ibu, alhamdulillah Ustaz Syafiq, masya-Allah Ustaz, masya-Allah. Kalau kita kata Al-Kitabi, Al-Kitabi itu majrur, dia jar, alamat jar kasrah saja betul. Tapi lagi tepat ibu sebut kasrah zahirah. Kerana nanti di tempat-tempat lain ibu-ibu akan jumpa kasrah tapi muqaddarah, kasrah yang tak nampak. Boleh ibu ya, insya-Allah. Okey. Ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Tanzilu Al-Kitabi. Jadi apakah alamat jar bagi Alkitab? Kasrah. Kenapa alamat jarnya kasrah? Kerana Alkitab mufrad munsharif. Dia kalimah mufrad. Kalimah mufrad yang asalnya boleh terima tanwin. Kalau tak ada alif lam, ibu boleh tak ibu baca kitabun, kitaban, kitabin? Boleh tak ibu? Kalau tak ada alif lam. Boleh kan? Kalau tak ada alif lam, kita boleh baca kitabun, kitaban, kitabin. Cuma bila ada alif lam, tak bolehlah ada tanwin. Dan di sini kenapa baca kasrah? Kerana dia jar, alamat jar ni kasrah, dia mufrad munsharif. Mufrad munsharif rafa' dengan dhammah, nasab dengan fathah, jar dengan kasrah. Okey. Ibu-ibu doakan saya, nanti insya-Allah saya sedang buat satu lagi nota khas untuk para pelajar rasmi. Jadi saya tunjuk pada ibu sekejap ya. Saya tunjuk sekejap. Saya baru je mulakan tulisnya semalam, baru mula. Doakan saya dapat buat dengan sempurna ibu ya. Ini untuk pelajar rasmi saja. InsyaAllah. Okey, ibu-ibu nampak tu? Untuk jadi lebih mudah untuk faham nanti insya-Allah masa kita belajar. Okey.
Jadi ibu nampak nota ni setakat ni saya akan buat nota ringkas saja macam ni. Tapi ibu-ibu nampak ni boleh membantu tak nanti? Ini baru dua nama isim lah. Mufrad munsharif dengan cara macam ni. Jadi kalau apa ni mudah cara macam ni, saya akan sempurnakan buat buku ni insya-Allah, dan ibu-ibu sambil belajar sambil tengok buku ni insya-Allah. Boleh ya? Jadi petang ni setakat itu sajalah. Dua kalimah tanzil yang Alkitab. Jadi untuk maklumat Ustaz Syafiq, kita akan mulai hari ni ulang kaji nahwu sorof. Boleh Ustaz ya? Kita akan kita akan bincangkan nahwu sorof daripada surah As-Sajdah daripada awal. Secara asas tetapi detail. Nanti Ustaz boleh tengok rakaman nanti insya-Allah Ustaz ya. Okey, setakat itu saja ibu ayah semua insya-Allah. Kita jumpa lagi besok insya-Allah kalau ada ke lapangan. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad.